Datang ini hukuman gantung. Aisnya ini kan balas saya. Ini untuk hukuman gantung. Wah, banyaknya. Kalau hukuman gantung, orang akan buat begini. Orang akan tutup muka guna ini sorong warna hitam. Loading. Baru tuh tali tuh yang bentuk oval kan dimasukkan di dia punya leher. Tunggulah. Betul ditapak kaki dorang tuh kan di lantai itu ada macam ruangan untuk nih macam untuk tempat dia jatuh. Oke, diikat sudah tuh kepalanya. Aduh, udah aku berhenti wah. Takut aku. Loading. Nah, dikasih begitu. Oh, sudah. Nama single sudah. Oke, thank you. Action. Hai semua, saya Werni. Terima kasih sudah nonton video saya. So, bagi kamu yang belum subscribe YouTube yang saya, akan boleh tekan like, lonceng, dan komen. Share juga boleh, supaya kamu boleh tahu bila masa saya upload video baru. So, hari ini saya akan bercerita lagi tentang satu kisah pembinaan penjara. Ataupun nama penjara itu ialah Penjara Pudu. Apakah kisah yang ada di dalam pembinaan ini? Yang paling menarik, saya akan ceritakan satu kisah horor yang pernah berlaku di Penjara Pudu itu. So, kalau kamu mau tahu apa kisah dan story untuk video kali ini, stay tengok video saya karena kamu akan mendapat sesuatu yang menarik. Penjara Pudu atau nama dahulunya Pudu Gol. Tempat ini berada di Jalan Hang Tua, Kuala Lumpur, Malaysia. Penjara Pudu ini juga merupakan sebuah penjara yang paling terkenal semasa zaman penjajahan British suatu ketika dahulu. Dan kalau kamu mau tahu, tempat tapak Penjara Pudu itu didirikan merupakan bekas perkuburan orang-orang Cina. Di mana oleh karena banyaknya bilangan banduan, pihak polis, petugas-petugas pun pada masa itu mengambil keputusan untuk merobohkan perkuburan itu dan mengubahnya menjadi penjara. Sekitar tahun 1891, di atas tanah seluas 10 hektar, penjara itu pun mula dibina. Dimulakan dengan pembinaan tembok penjara menggunakan batu bata, dilepa dengan simen, di mana semua kegunaan itu diimpor dari negeri koloni British. Negeri kan negara. Dan sesudah itu tembok itu pun selesai dibina pada tahun 1892. Pendekkan cerita, penjara itu pun selesai keseluruhannya dibina pada tahun 1895. Nggak tahu lah 4 ke 3-5 tahun tuh selepasnya. Kenapa cepat dia punya pembinaan? Karena tenaga kerja dorang tuh bukannya orang biasa-biasa. Semuanya banduan yang seramai 600 orang. Macam mana pula dengan kos dia? Coba bayangkan sajalah. Baru tembok saja dia punya harga sudah ini. Belum lagi keseluruhan dia punya penjara, dia punya kawasan penjara itu. Saya rasa dalam penjara itu ada 4 blok A, B, C, D. Dia berbentuk X. Nanti kamu tunggu gambar dia. Bangunan penjara Pudu ini serupa dengan penjara Kindi Bogabia yang berbentuk X. So, setelah hampir siap bangunan penjara itu, melawatlah Presiden British di tempat itu. Apabila dilihatnya dia pun memberi cadangan supaya menambah satu bangunan ini, blok D, kalau silap blok D kasih untuk ditambah bilik. So, siaplah bangunan itu sekitar tahun 1895, sekaligus penjara itu dibuka. Sebelum penjara Pudu ini dibina, pada mulanya mereka merancang hanya 600 banduan ataupun pesalah yang boleh masuk di dalam bangunan itu.
yang macam dikasih kurung begitu, dikasih hukum. Tetapi hari demi hari bilangan pesalah makin banyak, ada sampai 2000, pecah rekod sampai 6500 lebih. Tempat itu menjadi kusut dia punya sistem, terlalu banyak pesalah. Sampaikan mereka bercadang untuk mengambil shift. Artinya shift tidur. Dorang akan bagi kumpulan. Kumpulan ini jam berapa dia tidur, kumpulan ini jam berapa dia tidur. Bergilir-gilir masuk dalam sel itu untuk tidur. Selain daripada itu, selepas beberapa bulan kemudiannya, penjara Pudu ini telah dilanda satu penyakit yang bernama wabak taun. Apakah wabak taun itu maksudnya? Penyakit taun atau kolera merupakan satu penyakit yang menjangkiti melalui saluran penghadaman seseorang, dan selalunya virus ini merebak melalui makanan dan minuman. Lalu simptom yang akan berlaku kepada seseorang apabila mendapati ataupun mendapat penyakit ini selalunya cirit-birit, perut kejang, mual, muntah-muntah, dan kekeringan. Kemudian disiasatlah perkara ini, apakah punca dia, apa dari mana dia datang. So, rupa-rupanya semua penyakit ini, semua jangkitan ini datang daripada sistem bekalan air. Di mana tangki air yang mereka gunakan di penjara itu ialah bekas milik tanah perkuburan Cina sebelum ini. Pemeriksaan lebih lanjut pun dilakukan oleh pihak berkuasa penjajah British. So, mereka pun mencatatkan bahwa tangki air yang ada dalam tangki itu sudah sangat-sangat teruk, sudah sangat-sangat tidak boleh digunakan. Ataupun arti yang paling boleh digunakan sudah tercemar. Selepas daripada kisah itu, wabak itu, banyak lagi benda-benda yang paling teruk berlaku. Daripada ada yang tebus menebus, ada yang serang menyerang. Banyak lagi perkara dahsyat yang telah berlaku di penjara Pudu itu sehinggalah tahun 1996. So, selepas 101 tahun penjara Pudu itu beroperasi, penjara Pudu itu secara rasmi akan ditutup. Semua tahanan akan dipindahkan ke lain-lain penjara. Penjara Sungai Bulu dan juga penjara Kajang. Pada Jun 2010, dinding penjara Pudu itu dirobohkan untuk memberi ruang kepada proyek melebarkan jalan raya. Pada Desember 2012, semua bangunan dalam penjara Pudu itu dikatakan betul-betul diroboh, kecuali tembok dan juga pintu utama masih berdiri tegak, ataupun mereka tidak robohkan itu. Akhirnya penjara Pudu ini tidak lagi digunakan, tetapi telah dijadikan sebagai pusat perancangan, tempat lawatan semua orang ataupun macam museum. Sekarang saya akan ceritakan 3 kisah banduan yang paling terkenal sampai sekarang. Dia punya cerita pernah dikurung ataupun dihukum di penjara Pudu ini. Yang pertama, Wong Siu Ching, atau nama glamour dia Botak Ching. Dia merupakan seorang penjenayah yang paling terkenal, juga telah dihukum gantung di penjara Pudu ini karena kesalahan senjata api pada 11 Jun 1981. Pada 7 Julai 1986, Brian 28 dan Kevin 27
merupakan warga asing asal Australia. Juga rakyat asing yang pertama dihukum gantung di penjara Pudu itu karena telah mengedar dada atau heroin di lapangan terbang Bayan lepas Pulau Pinang pada tahun 1983. Kisah yang ketiga, siapa yang pernah limpas di penjara Pudu itu di sana? Kamu tahu di dia punya tembok tuh kan, ada satu lukisan di sana, lukisan di setiap dinding tuh dia ada lukisan yang berbentuk tropika, perhutanan begitu. Sebenarnya lukisan itu dilukis oleh seorang banduan yang telah dihukum di sana, hukuman penjara. So dia ditugaskan untuk melukis setiap dinding sana. Tuh. Kong Yen Chong. Selain itu, dia juga pernah disebut, nama dia telah ditulis dalam satu buku Guinness Book of Record sebagai seorang mural terpanjang di dunia. Artinya dia seorang pelukis dinding yang sangat panjang, sepanjang 860 kaki di dunia. So, sebagai seorang tahanan, confirmlah dia tidak masa untuk mengambil lukisan itu dengan masa yang sangat singkat membuatnya. Artinya kalau macam satu hari dia akan buat 2 tembok, dalam satu hari dia akan buat tembok. Jadi berapa, kamu kira lah berapa hari dalam 2 tembok baru siap itu lukisan. Oleh itu selepas Ko Yen Chong betul-betul dibebaskan, barulah dia menyiapkan mural tersebut. So, itulah cerita tentang penjara Pudu. Saya suka nih cerita. So, sebelum saya tamatkan video ini, saya mau kasih cerita kamu satu kisah yang sangat-sangat menarik. Di penjara Pudu itu ada satu bilik, di mana bilik itu dipanggil bilik terakhir. Bilik itu akan dihuni oleh seorang pesalah yang akan dihukum gantung di masa yang terdekat. Nah, ceritanya begini. Satu hari adalah seorang nih, dia berada di bilik itu. Sedang menunggunya dia dipanggil ke bilik eksekusi, dia pun melukis gambar, di mana gambar itu ialah gambar dia. Artinya dia perempuan lah, dia lukis di dinding. So, it's just a lukisan kan. Selepas itu dia suka gantung, tidak sudah kisah. Tapi apa yang menakutkan di sini, apa yang mengganggu ketentraman orang-orang yang menjaga di penjara itu, di mana setiap kali ada orang masuk di tempat bilik terakhir tuh, tempat itu, di mana orang tuh juga akan dihukum gantung. Sebelum harinya, setiap kali tempat itu dipadam lampu, gambar itu akan bercahaya, di mana mereka akan mendengar suara-suara orang menangis dan orang-orang yang bercakap. Coba bayangkanlah, kamu sedang menjagakan berarti di suasana yang gelap, tiba-tiba ada bunyi-bunyi itu. Saya pun takut tuh. So, it's just a story. Saya tidak tahu lah itu betul atau tidak. So, apa kisah? Salah. Apa pendapat kamu untuk kisah kali ini? Sila komen di bawah. Atau kamu ada pengalaman tentang melawat penjara Pudu? Sila komen di bawah. Saya sangat terima kasih karena kamu komen. See you all at the next video. Saya Bernie. Thanks for watching. Juga merupakan sebuah